Senangnya. Senangnya. Memang senang. Budak-budak pun boleh jadi peserta. Memang senang. Budak-budak pun boleh jadi peserta. Serendah RM2 je upah. Murah. Serendah RM2 je upah. Murah. Iya. Kalau macam tu Saleh, tolong buatkan untuk budak-budak ni. Iya. Kalau macam tu Saleh, tolong buatkan untuk budak-budak ni. Boleh. Boleh. Kacang je ni. Kacang je ni. Dah. RM4 upah. Eh? Murah rezeki kau. Murah rezeki kau. Terima kasih, Saleh. Apa? Beli ayam goreng? Terima kasih, Saleh. Beli ayam goreng?